Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada rakan-rakan media. Berdiri sebaris dengan saya ialah Datuk Dr. Rohaizat, Dr. Nurhayati Rusli, Datuk Dr. Chong Chi Kiong dan Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 90 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 3,542 kes, iaitu bersamaan dengan 63.2% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 23 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 71 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 5,603 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 1,966 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Daripada 71 kes yang dilaporkan, 19 adalah kes import dan 52 kes adalah penularan tempatan. Sehingga kini, seramai 42 kes positif COVID-19 dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 21 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 2 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 95 kes, iaitu bersamaan dengan 1.7% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-94, iaitu kes 3,871, merupakan perempuan warga negara Malaysia berumur 32 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi. Beliau merupakan anggota perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia dan mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19, iaitu kes 3,662 yang berkaitan dengan kluster Hospital Pakar Muar Johor. Beliau telah dirawat di Hospital Encik Besar Hajar Kalsom Johor pada 6 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 23 April 2020 jam 12:36 tengah malam. Ini merupakan kematian ketiga di kalangan anggota kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia. Kes kematian ke-95, iaitu kes 4,129, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 67 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi, penyakit jantung dan penyakit buah pinggang. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19, iaitu kes 1,575 yang berkaitan dengan kluster PUI Bali di Kuantan. Beliau telah dirawat di Hospital Tengku Ampuan Afzan Pahang pada 8 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 22 April 2020 jam 11:48 malam. Kementerian Kesihatan Malaysia mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Pihak Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat bahawa sehingga 23 April 2020 dilaporkan terdapat seramai 325 anggota Kementerian Kesihatan yang dikesan positif COVID-19, iaitu bersamaan dengan 5.8% daripada jumlah kumulatif kes positif COVID-19 di Malaysia. Daripada jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di kalangan anggota Kementerian Kesihatan Malaysia, sebanyak 185 kes telah pulih sepenuhnya dan di-discharge. Dan 137 kes sedang dirawat di hospital dan melibatkan 3 kes kematian. Kes-kes ini terdiri daripada 77 orang pegawai perubatan, 66 orang jurawat, 34 orang pegawai perubatan siswaza, 23 orang pakar perubatan, 21 orang penolong pegawai perubatan dan 104 lain-lain skin perkhidmatan. Berdasarkan siasatan, punca jangkitan bagi kesemua anggota Kementerian Kesihatan ini
bukan disebabkan oleh pengendalian kes yang telah disahkan positif COVID-19 di fasiliti Kementerian Kesihatan. Didapati 70% adalah berpunca daripada aktiviti persendirian, misalnya menghadiri majlis kerayaan, majlis perkahwinan, ada yang keluar negara dan sebagainya. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin menyuruh supaya semua anggota kesihatan dan barisan hadapan sentiasa mengamalkan langkah-langkah pencegahan seperti berikut. Yang pertama, memastikan tangan sentiasa bersih. Yang kedua, mengelakkan berada di kawasan yang sesak, crowded space dan kawasan yang tertutup, iaitu confined space, secara beramai-ramai pada masa yang sama, seperti di ruang makan ataupun pantry di tempat kerja. Yang ketiga ialah kekalkan jarak 1 meter ketika cakap bersemuka dengan orang lain, iaitu close conversation. Dan keempat, memastikan kawasan kerap disentuh adalah bebas daripada kuman, termasuk di kawasan yang kerap digunakan secara bersama oleh ramai petugas, misalnya ruang makan di tempat kerja. Yang kelima, menggunakan alat pelindung diri mengikut keperluan, terutamanya mengamalkan penggunaan alat penutup mulut dan hidung semasa mengendalikan pesakit dan menggunakan PPE yang sesuai apabila melaksanakan sebarang prosedur klinikal. Kementerian Kesihatan akan terus memantau perkembangan kejadian COVID-19 melalui segala maklumat yang diperolehi dan akan dimaklumkan kepada rakyat dari masa ke semasa. Seterusnya, ingin dimaklumkan kluster perhimpunan di Masjid Sri Petaling. Setakat ini bilangan diperiksa ialah 29,826. Bilangan sampel diambil adalah 28,587. Bilangan kes positif ialah 2,013 dan melibatkan 5 kluster, iaitu 5 generasi kes indeks sehingga generasi kelima. Dan telah dikenal pasti 13,833 pelajar dan guru di sekolah Tahfiz melibatkan 208 madrasah. Dan pun begitu, saringan telah dilaksanakan dan sampel telah diambil 5,385 dan kes positif di kalangan pelajar dan guru di sekolah Tahfiz adalah 330 bersamaan dengan 6.1%. Dan ingin dimaklumkan, laporan COVID-19 di Malaysia sehingga 23 April melibatkan PKPD. Yang pertama, Menara Plaza City One tiada pertambahan kes, iaitu kekal jumlah kes 51. Dan Selangor Mansion ada pertambahan 22 kes, menjadikan jumlah kes positif 107. Malayan Mansion kekal tiada pertambahan kes, iaitu 4 kes. Lain-lain di kawasan Masjid India juga kekal 3 kes, tiada melibatkan pertambahan kes. Seterusnya, Bandar Baru Ibrahim Majid, iaitu tiada pertambahan kes, kekal jumlah kes positif ialah 183. Lain-lain lokaliti di luar Bandar Baru Ibrahim Majid juga tiada pertambahan, iaitu 39 kes. Kampung Sungai Lui ada pertambahan 10 kes, menjadikan jumlah kes positif ialah 141. Bukan Kampung Sungai Lui tiada pertambahan, kekal dengan 315 kes. Dan Pusat Bandar Utara dan sekitar Pasar Borong Kuala Lumpur Selayang, iaitu tiada kes baru, iaitu kekal 28 kes, iaitu di mana saringan telah dilaksanakan kepada 7,749 kes. Seterusnya, dimaklumkan kluster aktif, iaitu kluster pesentra telah ada pertambahan kes 17 kes, menjadikan jumlah kes iaitu 72. Kluster Madrasah Sungai Lui ada pertambahan 10 kes, menjadikan jumlah 138. Kluster Sendayan ada pertambahan 2 kes, menjadikan jumlah 79 kes. Kluster PUI Bali ada pertambahan 1 kes, menjadikan jumlah 40 kes. Petugas Kesihatan Sabah ada pertambahan 1 kes, menjadikan jumlah 32 kes. Dan kluster Hospital Muar ada pertambahan 1 kes, menjadikan jumlah 22 kes. Lain-lain kluster tiada pertambahan kes.
Okey, saya ada apa-apa soalan kalau saya buka pada pertanyaan. Datuk. Datuk ada dua soalan. Yang pertama, semalam Datuk ada menyentuh mengenai dengan usaha penyelidikan vaksin yang turut membabitkan penyertaan Malaysia. Apakah sehingga kini usaha ini dibuat menerusi kerjasama dan penyertaan daripada syarikat swasta atau sepenuhnya oleh KKM sendiri? Yang kedua, dipahamkan ada seorang rakyat Malaysia meninggal dunia di Dubai, iaitu bernama Encik Ahmad Faisal Hasim, yang juga dipercayai berkaitan dengan COVID. Adakah KKM dimaklumkan berkenaan dengan kematian ini? Okay. Soalan kedua dulu, ya, pertama kita tak dimaklumkan lagi kematian di Dubai, tetapi kita akan bekerjasama dengan Wisma Putra untuk mendapatkan lebih lagi maklumat kalau ada kematian di Dubai. Yang kedua, usaha kita dalam menjalankan kerjasama yang padu dengan negara-negara lain yang ada kemampuan untuk menjalankan kajian vaksin. Dan setakat ini kita kenal pasti iaitu beberapa negara, dan kita akan berhubung dengan negara tersebut dan lihat bagaimana kita dapat bekerjasama dengan mereka dari segi penyelidikan. Mungkin Malaysia akan menawarkan diri sebagai negara yang boleh dijadikan satu negara yang dikenal pasti sebagai tempat untuk kita melaksanakan penyelidikan tersebut. Pun begitu, kita juga berharap kita dapat dikenal pasti sebagai satu negara yang boleh terlibat dalam pembuatan vaksin tersebut. Jadi ini sedang dalam perbincangan dan kita harap usaha kita dapat diketengahkan dan juga mendapat maklum balas yang positif daripada negara-negara lain. Dato, good evening. Firstly, have you met with the Prime Minister to discuss about the extension of the MCO? Second, one of the six criteria you mentioned about lifting the MCO is border control, the first one. So we have seen how travel ban has actually effectively reduced the number of imported cases in the country. So do you think after the MCO is lifted, should we continue with a travel ban for maybe 1-2 months? What does the MOH think about this? And third, last one. Why is it important to find out what are the virus strains A, B, C? Is it because of the treatment or the drugs that are needed to treat the virus? Thank you. Okay, thank you very much. Yes, we did discuss. We have a meeting this morning. We have a meeting with the Prime Ministers. But more importantly is that we discussed the principle, the six criteria that we have. Certainly, we are still monitoring the situation closely, but the most important, I think, the two is the border control as well as the movement control. Lifting the MCO doesn't mean that we're going to lift the border control. In fact, we need to strengthen the border control. As you can see, that more than 180 countries are involved in positive. Are involved in terms of they have cases. So border control must be strengthened. But what we are looking into, perhaps, we have not actually highlighted whether we will continue the MCO or not. But the criteria is basically we are looking into how we can advise the Prime Minister accordingly with regards to the local movement order, movement control. So we are based on the cases that we have, for example, the daily cases, looking to the RO, looking into the trend that we are seeing today. Today, I think for the last couple of days, we have seen double digit. That's good. What I would like to draw your attention here is today we have 71 cases. 19 cases are imported cases. So which means 52 local transmission. Out of the 52 local transmission, 22 involving foreign workers from India, Bangladesh, as well as Pakistan. That is from Selangor mentioned. So we need to really look into the local transmission. When we ease the MCO, a movement control, basically we need to look into the local transmission as well. So these are some of the indicators that we have. And I have mentioned earlier, we have six indicators. We need to compile all the six indicators before we can advise the Prime Minister accordingly
to make a decision whether to continue the MCO or whether there will be a baby step exit strategy, or you call it soft landing for our exit strategy. So I think this is something that we will discuss in next few days. So you haven't discussed this? We discussed the principle, but now we need the facts and science basically behind it before we can table concrete evidence to show that whether we need to extend or not. On the virus, yes, when we look into the virus, today we do know that there are three strains, A, B and C. But we also know that there are more than 30 mutations being reported. And what is more important, that if there's a mutation, then we need to see the details of, in terms of the research of this type of virus. Maybe the behavior is different, because it's a new virus for and the diagnosis as well as the treatment. So I think this is a new area. For example, virus, probably if they have a few strains, then what about the vaccine? So the vaccine to which strain, for example? So likewise, we have been talking about dengue. We have four strains in dengue. It's difficult for us to come up with a vaccine. And so this is a difficult challenge that we have, and more complexity in terms of identifying the right vaccine for the right strain, for example. And the last question is in regards to travel. I did answer that. So do you think it should be prolonged? Do you think we should continue banning? Yeah, I think that's the most important in terms of border control. I think because you look into imported cases, the success of the control is basically the border control. We need to tighten border control, especially when we look into more cases being identified in other countries. So we need to tighten the border control so that the easing of the restriction may be. We are looking into economic in terms of whether we can allow some of the economic sector to take off first, whereby the social, the education sectors will have to wait a little bit more longer. So I think we have to do it slowly but surely. But more important is that in terms of our exit strategy must be something that is implementable, and we will continue to monitor daily in terms of the situation. So we cannot leave it up totally, but slowly, and I will call it a soft landing before we can actually take time. It may take in a couple of weeks or even months for us to slowly continue to embrace the norm, the new norm in our society. Dato, I got three questions. So first of all, regarding mass screening of foreign migrants, how many have we actually screened and where? The second question is regarding vaccines. Is China one of the countries that we're working with, and whether or not there is a company in China that's interested in doing clinical trials here in Malaysia? And if it's true, what's the scope of the trial? And finally, how many patients have consented to the remdesivir clinical trial so far, and what's the update for that? Okay. First, the remdesivir, I think we are the first in the Asian country to recruit the patients, because we have started the first patient from Sungai Buloh, and hopefully by doing so, we'll collect more cases in nine of the hospitals that have been identified, and to into the solidarity trials under WHO. So it's progressing well. So in terms of, we will need time for us to conduct this clinical trial. Second is with regards to the vaccine. Yes, there are two companies in China and other countries as well. So, but it's still very early for us to discuss. We are still in the process of discussion with them, and hopefully we can actually open Malaysia as a gateway for them to have a clinical trial in our setting. So just like the WHO has included Malaysia in our solidarity trial, so we hope that the vaccine also we can actually proceed, but it has to follow a stringent clinical trial that's under the Malaysian Medical Research and Ethics Committee, and we have to look into the details. Is undergoing certain discussion now with them. So hopefully we'll have a fruitful discussion, and I know we can actually have Malaysia in. What's the first question again? How many foreign migrants have we tested so far and where?
So for foreign migrants, we do not have the data at the moment, but I have shown earlier, I mean the update, more than 600 of them are positive. But I think that was a couple a few days ago, but then the latest data I don't have in hand. But what's more important is that imported cases, we have 116 imported cases from before we started the MCO. After we started the MCO, then we quarantined them, 116 positive, and we have isolated more than, we have actually quarantined more than 12,820 so of them and screened them, and 118 positive for COVID-19. Datuk, semalam Sarawak benarkan peniaga untuk jual makanan dari rumah bermula pukul 3 petang hingga 10 malam. Tapi untuk kaedah takeaway, adakah KKM setuju dengan kelonggaran tersebut? Kalau ya, apa nasihat KKM kepada pembeli dan peniaga sebab benda ini pun mendorong orang ramai untuk berada lebih lama di luar? Jadi KKM melihat kepada garis panduan kita. Yang pertama yang penting ialah perhimpunan. Jadi kalau kita boleh elakkan perhimpunan, yang itu pertama. Yang kedua, mengelakkan kesesakan. Jadi cara mungkin setiap negeri ada cara masing-masing, tetapi dia kena ikut garis panduan Kementerian Kesihatan. Itu yang penting. Last two questions. Datuk, Wan Zahidul Azri daripada Media Prima. Jadi nak tanya kepada Datuk, adakah kluster Pengerang itu adalah kluster baru? Dan adakah kompleks bersepadu Pengerang adalah salah satu daripada kawasan atau terlibat dalam kluster Pengerang? Dan soalan kedua saya setakat ini, adakah sukarelawan diperlukan lagi memandangkan kes kita lihat semakin berkurangan? Jadi kluster Pengerang ialah kluster yang kita kenal pasti sebelum lagi kawalan, perintah kawalan pergerakan. Jadi yang apa yang penting ialah di Pengerang memang terkawal, tetapi kluster ni ialah kluster yang dikenal pasti sebelum lagi perintah kawalan pergerakan, sebab dia ada melawat di pesakit di negeri lain contohnya. Jadi sekarang ni setakat ni Pengerang tu tak ada masalah, jadi masih terkawal. Kluster tu kluster yang terkawal. Jadi kalau kita lihat hari ini pun tiada pertambahan kes di Pengerang. Jadi ini tapi kita pasti akan memantau untuk tempoh 2 minggu, iaitu 14 hari sebelum kita boleh katakan kawasan tu ialah kawasan hijau. Jadi sekarang ni negeri yang yang pertama yang dikenal pasti sebagai kawasan hijau ialah negeri Perlis, iaitu tak ada kes baru dikesan dalam tempoh lebih pada 2 minggu. Itu yang kita lihat pun sekarang ni negeri-negeri di utara contohnya Kedah, Pulau Pinang dan Perak dah kes pun dah berkurangan. Jadi kita kena lihat untuk tempoh 14 hari sebelum kita boleh katakan negeri itu ialah zon bebas ataupun zon hijau. Sukarelawan, memang kita galakkan sukarelawan untuk berkhidmat dengan Kementerian Kesihatan, tetapi kita kena lihat kepakaran sukarelawan tersebut. Ramai yang nak mohon untuk menjadi sukarelawan di Kementerian Kesihatan, tetapi mungkin kepakaran tak ada, dan juga kita kena lihat di mana boleh kita tempatkan mereka, sama ada di ward, di ICU ataupun di tempat-tempat yang sesuai. Dan kita kena lihat juga kemampuan kita ataupun keperluan kita di ward ataupun di ICU dan contoh dan sebagainya. Datuk, saya ada satu soalan. There is a doctors in United States says there is a growing evidence that COVID infection can cause the blood to clot in unusual ways, and stroke would be an expected consequence of that. So ada tak such situation kita dapat dikesan dalam kalangan pesakit di negara ini? Thank you. So kalau kita lihat sekarang ni dari segi perkembangan rawatan kepada COVID-19, apa yang penting di Malaysia ialah kita kena kenal pasti pesakit-pesakit COVID-19 ni dari peringkat yang awal. Jadi kalau kita lihat kes kategori 1, 2, iaitu kategori 1 dia tak ada gejala, kategori 2 ada gejala ringan, dan kategori 3 ada radang paru-paru tetapi tidak memerlukan oksigen, kategori keempat radang paru-paru memerlukan oksigen, dan kategori kelima memerlukan bantuan pernafasan. Jadi kalau kita dapat mengesan pesakit-pesakit kita dah peringkat yang awal yang kita test positif, terus kita masukkan dalam ward dan kita akan pantau mereka. Dan 80 lebih pada 80%
daripada pesakit kita adalah dalam kategori 1 dan 2. Berarti kita dapat pantau di hospital dan mungkin ada negara lain dia tak masuk ke hospital pun, dia pantau di rumah. Tapi kita tak, kita akan masukkan mereka ke hospital dan kita akan merawat mereka. Dan ubat yang kita guna pun contohnya yang ada gejala ringan, contohnya hidrokloroquine kita dah gunakan pada hari pertama lagi. Tetapi kita kena pantau kesan samping ubat tersebut. Dan yang mungkin dari segi perawatan ubat pada peringkat yang awal, kita dapat elakkan gejala yang lebih teruk lagi. Jadi kita nasihatkan mereka yang ada contohnya gejala ataupun dah kesan positif, kita akan masukkan mereka ke ward dan kita akan pantau mereka. Tetapi kalau mereka datang pada peringkat yang lewat contohnya, jadi mungkin komplikasi dari segi paru-paru, organ dalaman dan juga jadi pendarahan dan sebagainya, ada banyak komplikasi kalau datang pada peringkat yang lewat. Contohnya kita lihat kes yang baru kita laporkan daripada Myanmar, iaitu di kawasan Pasar Borong, Kuala Lumpur. Umur 36 tahun, datang pada peringkat yang lewat dan tak sempat kita nak buat apa pun, walaupun kita cuba nak beri bantuan pernafasan, pesakit meninggal dunia. Jadi kalau datang pada peringkat yang lewat, memang amat sukar untuk kita lihat. Jadi kita kena lihat post-mortem pula. Kalau kita lihat post-mortem, berbagai komplikasi berlaku. Komplikasi daripada jangkitan dan juga radang, iaitu inflamasi dan sebagainya. Jadi dan dalam post-mortem pun kita dah kenal pasti virus tersebut ada di permukaan kulit, ada di cecair badan dan juga air kencing dan juga dalam organ-organ dalaman. Jadi itu pasti akan kalau kita tak teliti dalam pengurusan mayat, boleh juga menjangkiti orang yang memandikan mayat dan seterusnya. Okay, thank you. Okay, terima kasih.